Nama saya Michael, seorang kontraktor dulu. Memang BE tidak dalam senarai saya. Saya ingat rasa ramai orang pun macam itulah kan. So saya terjumpa Alora ini sebab isteri saya yang sakit, slip disc, pakai tongkat, lepas urut atas kursi roda. Banyak duit dah bayar tapi tak ada kesan. Sayangkan isteri, saya cari-cari dekat sosial media, terjumpa seluar Alora. Dan beliau pakai dalam masa 4 hari dah boleh jalan biasa. So masa yang sama, ibu saya stroke dah 2-3 bulan dekat katil. So bila saya nampak kesan isteri kan, saya beli untuk ibu saya. Dan ibu saya pakai 2-3 minggu dah boleh bangun, dah boleh jalan, dah boleh masak dia dah. Itulah testimoni yang buka mata saya terhadap produk ini. Tapi saya masa itu saya tak nak buat bisnes ini. Saya rasa malu nak jual seluar. Tapi dengan isteri punya testimoni, ramai kawan-kawan nak beli. So maka isteri saya jadi ahli. Bulan pertama terus jadi ASIA. Kita tak buat betul-betul lah. Kita hanya kongsi berkawan saja. Tiba-tiba beliau dapat 2 tiket pergi Melbourne. So dari situ saya ikutlah sebab percuma kan. Tapi di situ saya nampak peluang yang sangat luas. Sebagai businessman kan, saya nampak kalaulah selain daripada budaya, saya rasa produk yang bagus, okay, saya nampak orang-orang dekat BE sini happy-happy, ceria, positif, dan mereka boleh capai RCCA dalam 2 tahun dengan latar belakang biasa. Tidak perlu pun doktor ke, lawyer ke, accountant ke, tak perlu. Mereka grab driver, housewife, aunty yang jual kuih, kan, cookies pun boleh jadi RCCA. So saya rasa lah kalau latar belakang macam itu, kalau mereka boleh buat dan capai, mengapa saya tak boleh? Saya rasa macam itu. So saya balik dari Melbourne bulan 5 2019, saya betul-betul saya beritahu upline saya nak buat, nak cuba. So dalam masa 2-3 bulan itu sangat rajin. Saya tiap-tiap malam sehabis kerja saya jumpa orang dan saya nampak peluang yang lagi luas. Sebab 3 bulan itu saya capai diamond, 3 bulan itu saya capai dana kereta, saya capai tiket pergi Dubai. Mula-mula tak menafai kan, capai pergi Dubai, dan tiba-tiba jadi top 1 sponsor. Nampak 3 bulan saja bonus 5 angka. So siapa nak bagi? Kan kita nak bagi, kita bagi staff pun tak tinggi macam itu. So saya beritahu isteri saya, kita continue sajalah kan. Itu ada rezeki kan, kita continue saja. Tapi dalam 1,5 tahun itu, selain daripada kita dapat bonus, tapi saya rapati yang bisnes ini dia bukan saja lubang emas, tapi dia ladang pahala. Kita bantu ramai kawan-kawan yang ada masalah kesihatan, bantu orang yang masalah income mereka kan. Malah saya ada ramai rangkaian Melayu yang tak dapat sujud pakai seluar Alora, dapat sujud kan. So dari situ saya nampak peluang yang sangat luas, dan saya rasa saya perlu buat sesuatu. Bukan sahaja kita hanya nak dapat duit saja, tapi ada value in life yang lain. So saya lepaskan jawatan saya buat full time selama 4 tahun. So saya dapat capai RCCA 3-4 bulan yang lalu. Saya dapat satu rangkaian dan saya dapat lebih sihat, tak ada stres. Doktor kata saya tak ada stres, berbanding dengan stres dulu, tak ada stres. Dan saya dapat kebebasan masa, itu paling penting. Dapat masa teman dengan anak saya, keluarga saya, ibu saya sebelum beliau meninggal tahun lepas kan, umur 90 kan. So saya dapati ibu saya marah bila saya berhenti. Dia kata, mengapa you nak pergi jual seluar? Tapi selepas 1 tahun kan, beliau kata jual seluar lebih bagus sebab dia boleh jumpa saya setiap hari. So that money can't buy. I rasa itu sangat-sangat bahagia. Sebagai anak kan, kita kena lakukan apa yang kita boleh. Kadang-kadang ibu bapa bukan nak kita jadi kaya raya, tapi dia nak you di sisi mereka. So